welcome back my channel Rekal. So hari ni aku kat Taman Burung kat Kedah. So hari ni aku pergi dengan kakak-kakak aku, sepupu aku. Okay, kau nak tengok anak tak? Jom kita pergi tengok anak. Anak kat sana. Nampak tak? Okay. So kita tengok merak. Ni merak. Hai. Ada burung. Nak tengok kuda. Kuda pun ada tau. Ha ni. Banyak. Aku kena gigit tu tadi. Sakit. Okay, jom kita pergi tengok kuda. Sekejap lagi kita tengok ular. Kuda. Lah, kuda dah tak ada lah weh. Kuda masuk ke sangkar dia. Kita tengok. Korang tengok ni. Nampak tak? Ni dah hilang. Tak nampak. Tu nampak bawah batu. Ni tak ada, aku tak tahu apa. Ni laba-laba tapi dia tak ada lah. Ni jengking. Okay. So, tu laba-laba. Oh, ni hitam. Musang dah tua. Musang. Burung. Ular, kau nak tengok ular? Ular. Besar nak mampus. Panjang. Ni katak. Tu dia. Besar tu. Jom. So kita pergi tengok. Jom. Mana yang masuk ni? Okey. Pada ambil beg. Kita tengah buat live. Buat video. Tak payah. Mau video. Tak apa ni. Tak ada. Ni nak dia ambil gambar dia. Okey. Kuda. Okey, itu saja video kali ni. Bye-bye.